Umum mengetahui bahawa banyak pekerjaan mula didominasi oleh teknologi. Namun, ia bukanlah pengakhiran untuk kerjaya impian kita. Banyak lagi pekerjaan yang masih boleh dibuat. Lagipun, kepakaran manusia juga diperlukan apabila teknologi-teknologi ini menghadapi masalah, bukan? Sebelum membuat video ini, saya mengagak bahawa agak susah untuk mendapatkan 10 kerjaya yang tidak dapat ditelan oleh teknologi. Tidak seperti saya membuat video yang lepas. Tetapi, saya berjaya mengumpulkan hampir 60 kerjaya. Begitu banyak rupanya pekerjaan-pekerjaan yang memerlukan kepakaran dan usaha dari manusia. Saya cuba untuk meringkaskan video ini sebaik yang boleh. Mesin telah pun mula melakukan tugas dalam dunia perubatan, tetapi tidak semuanya dapat mengendalikan tugas perubatan yang kompleks seperti pergigian dan pembedahan. Perubatan juga memerlukan banyak kreativiti yang tidak dapat direplikasi. Tambahan pula, terdapat beberapa implikasi etika dan moral dan ianya bukan sesuatu yang kita akan serahkan bulat-bulat kepada makhluk tiruan. Manusia tidak lagi bersedia untuk menjalani pembedahan oleh sesuatu yang tidak mempunyai emosi. Antara pekerjaan-pekerjaan dalam bidang ini adalah doktor, doktor gigi, jururawat dan juga kerjaya-kerjaya lain yang berkaitan seperti pakar diet, pakar nutrisi, ahli fizioterapi, ahli radiografi, saintis, juru teknik makmal perubatan dan sebagainya. Perkhidmatan mereka amat diperlukan terutamanya untuk menghadapi situasi kritikal seperti wabak COVID-19 sekarang. Hampir kesemua kerjaya dalam bidang ini tidak dapat diganti dengan teknologi. Apabila melibatkan industri hiburan terutamanya, mesin-mesin tidak mampu untuk menghiburkan manusia. Ianya memerlukan jiwa yang mampu berimajinasi, mampu berfikir di luar kotak dan juga memerlukan minda yang bebas. Terdapat terlalu banyak skop kerjaya dalam bidang ini yang mana ianya dapat memuaskan hati kita dan hati orang lain. Antaranya pengarah filem, pelakon, penggubah lagu, penulis lirik, juru kamera, pereka grafik, pengarah animasi, juru solek, penyunting video dan banyak lagi. Selain itu, terdapat juga kerjaya kreatif lain seperti pereka permainan, perancang majlis, tukang masak dan penjual bunga. Dalam bidang ini, seseorang perlu berurusan dengan orang lain. Jadi, kehendak sosial dan emosi perlu dipenuhi. Kita tidak hanya boleh mengiyakan sahaja sekiranya robot menyuruh kita melabur dalam perniagaan yang merugikan, bukan? Mesin tidak hebat dalam pemikiran kritikal atau menghasilkan idea baru dan menarik. Ianya sentiasa tertakluk kepada pembaharuan yang dicetuskan oleh manusia juga. Skop kerjaya bidang keusahawanan sangat luas, dari ketua eksekutif, pengurus-pengurus sumber manusia, pemasaran dan komunikasi sehinggalah kerani. Banyak ilmu sekarang boleh diperoleh dari talian, tetapi ianya tidak dapat membantu perkembangan pelajar. Contohnya, kita boleh belajar tarian dengan melihat video-video di YouTube, tetapi kita masih perlukan seorang guru untuk menilai dan membaiki kesilapan. Kehadiran seorang guru juga dapat membantu keseimbangan emosi seorang pelajar, terutamanya bagi pelajar sekolah, selain restu dari guru dan berkat ilmu yang diajar. Skop kerjaya guru tidak berakhir di sekolah sahaja, malahan di kolej, universiti, padang sukan dan juga di studio muzik dan bilik melukis. Walau bagaimanapun, guru-guru boleh menggunakan teknologi untuk membantu pelajar memahami pelajaran. Malapetaka tidak dapat diduga. Dalam keadaan ini, perkhidmatan kecemasan seperti ambulans, paramedik dan bomba adalah amat penting. Tidak dapat dibayangkan jika robot mengendalikan situasi kritikal sebegini. Robot tidak dapat memahami perasaan manusia yang mengalaminya. Sama juga dengan polis dan pegawai penyiasat. Tugas mereka memerlukan pemikiran yang kreatif untuk mengendalikan pelbagai orang yang mungkin bersalah atau tidak. Tidak mungkin robot dapat membezakan siapa yang bercakap benar dan siapa yang menipu. Apabila paip di rumah pecah,
siapakah yang akan kita panggil untuk membaiki paip itu? Semestinya tukang paip, bukan? Terdapat ramai orang yang mahir sebegini, yang mana perkhidmatan mereka hanya diperlukan apabila timbul masalah yang berkaitan, seperti jurut elektrik, mekanik, tukang kasut, tukang kunci dan sebagainya. Bukan tidak boleh menggantikan bidang ini dengan teknologi, tetapi ianya boleh menelan kos yang besar selain terhad penggunaannya. Selagi ada manusia di muka bumi ini, keperluan untuk makanan tidak akan menyusut. Sektor pertanian sudah mula diuruskan oleh teknologi, tetapi sektor ini tidak akan lenyap, mustahil akan lenyap. Tanpa nelayan, mana mungkin kita dapat menjamah makanan laut yang lazat. Selain itu, kita perlu memelihara dan memulihara hutan yang semakin terancam kebelakangan ini. Untuk itu, kita perlu pegawai perhilitan dan juga saintis dalam bidang berkaitan. Untuk mempunyai hubungan klinikal yang berterusan dengan individu, pasangan, keluarga dan kumpulan-kumpulan lain, robot tidak akan mampu melakukannya. Berhubung dengan emosi tidaklah mudah walaupun bagi manusia biasa. Robot tidak akan mampu memahami perasaan seorang pesakit mental, mangsa penderaan, juga masalah pasangan suami isteri. Seorang ibu tidak akan sanggup meninggalkan anaknya dijaga oleh pengasuh robot sepanjang hari. Tidak dapat dibayangkan sekiranya anak itu ditukar lampin oleh robot. Hubungan antara manusia sangat kompleks dan robot tiada masa depan dalam bidang ini. Jadi, buat ketika ini, pekerjaan pengasuh kanak-kanak, pakar sakit jiwa, penjaga rumah anak yatim, penjaga rumah orang tua, juga warden asrama tidak boleh diganti dengan robot. Bekerja dengan media sosial dan pemasaran dapat menjadikan anda sentiasa kreatif. Anda bertanggungjawab untuk membuat penjenamaan syarikat dalam platform-platform berbeza seperti Facebook, Twitter dan Instagram. Apabila trend baru muncul, anda perlu mengenal pasti dan sentiasa mengemas kini. Untuk mengiklan pula, tugasnya hampir sama dengan media sosial. Semua mediumnya berubah kepada televisyen, radio, laman web dan risalah. Untuk kerja-kerja ini, robot boleh melakukan algoritma, tetapi data-data yang penting seperti lokasi, tarikh dan masa yang sesuai susah ditentukan oleh robot. Tanpa data-data ini, algoritma tidak lagi relevan. Dengan munculnya pembaharuan-pembaharuan dari sains dan teknologi, muncul juga kerjaya-kerjaya baru untuk bersaing setanding dengan pembaharuan itu. Contohnya, pakar keselamatan cyber. Dengan bertambahnya serangan cyber kebelakangan ini, kita perlukan lebih ramai pakar untuk membendung pertambahan penggodam maupun pembuli cyber. Sektor ini dijangka bertambah 37% setahun menjelang tahun 2022. Manusia juga semakin suka membeli barangan melalui talian. Jadi, dari pekerja yang mengeluarkan barangan ini, penjual dan penghantar barangan ini, kerjaya mereka amat penting. Tidak lupa juga penghantar makanan yang menghantar makanan kepada kita tidak kira siang atau malam. Dan yang paling penting, kita perlukan jurutera untuk mencipta robot, bukan? Dunia yang moden dan sibuk sering menyebabkan manusia lalai dan leka. Jadi, bantuan rohani dan bimbingan moral amat penting dalam membentuk sahsiah seorang manusia. Tidak kisahlah sama ada orang itu imam, paderi maupun sami di kuil dan tokong. Tanpa mereka, susahlah untuk kita meneruskan amalan agama. Robot boleh memberi nasihat berdasarkan kitab-kitab agama, tetapi ia tidak mempunyai pengalaman seperti manusia dan tidak dapat berhubung dengan emosi. Lagipun, takkanlah kita nak sembahyang berimamkan imam robot. Kesimpulannya, sebenarnya terdapat banyak peluang pekerjaan bersifat kreatif. Para belia perlulah sentiasa mengemas kini pengetahuan dan sentiasa berusaha untuk menjadi lebih kreatif agar dapat bersaing di masa hadapan.